Assalamualaikum sekilas fakta 23 Disember 2025 bersama saya Camilla Norazlan Antara berita utama hari ini Tony Pua gelar penyokong Najib Pencita Penyangak Tok Mat Sindir DAP Tindakan Anwar sebagai pelik dan tidak patut Kita mulakan dengan perkembangan berita politik terkini. Hubungan antara AMNO dan DAP dilihat semakin tegang susulan kenyataan keras pengerusi jawatan kuasa disiplin DAP Tony Pua terhadap penyokong bekas Perdana Menteri Najib Razak. Pua melabelkan kumpulan itu sebagai pecinta seorang penyangak kerana mengecam pihak yang menyambut keputusan mahkamah berkaitan kes Najib. Dalam hantaran di media sosial, Pua berkata, DAP berbangga memainkan peranan dalam memenjarakan Najib dan menegaskan tiada keperluan untuk bersimpati terhadap bekas pemimpin itu. Beliau turut merujuk keputusan mahkamah yang dijadualkan pada 26 Disember ini melibatkan dana 2.3 bilion ringgit 1MDB sambil menyatakan Najib sudah menerima diskaun besar apabila hukuman penjara dan denda dikurangkan oleh lembaga pengampunan kenyataan puak itu dibuat susulan kritikan pemimpin AMNO terhadap setiausaha publicity DAP, Yeo Bee Yin yang menyifatkan kegagalan Najib menjalani tahanan rumah sebagai satu lagi sebab untuk diraikan. Setiausaha Agung AMNO, Ashraf Wajdi Dusuki menyifatkan kenyataan tersebut sebagai tidak berkeperimanusiaan malah mencadangkan AMNO menilai semula kedudukannya dalam kerajaan perpaduan. Seterusnya, Timbalan Presiden UMNO Muhammad Hassan hari ini menyindir beberapa pemimpin DAP yang menyambut serta meraihkan keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menolak permohonan bekas Perdana Menteri Najib Razak untuk menjalani baki hukuman penjara di bawah tahanan rumah. Menurut satu hantaran di media sosial, Muhammad yang juga Menteri Luar Negeri berkata, Beliau turut menantikan masa untuk meraihkan satu lagi keputusan mahkamah kali ini melibatkan kes rasuah projek terung dasar laut Pulau Pinang yang membabitkan penasihat DAP Lim Guan Eng. Menurut Muhammad, beliau akan celebrate apabila mahkamah tinggi membuat keputusan berhubung kes tersebut. Malah secara sinis menyebut kemungkinan ia berlaku sekitar pertengahan tahun 2026. Kenyataan itu hadir ketika hubungan AMNO dan DAP dilihat semakin tegang susulan serangan terbuka pengerusi jawatan kuasa disiplin DAP Tony Pua terhadap penyokong AMNO yang dilabelkannya sebagai pecinta seorang penyangak. Sementara itu, Lim Guan Eng kini sedang dibicarakan atas beberapa pertuduhan rasuah berkaitan projek terowong dan jalan utama Pulau Pinang bernilai lebih RM6.3 bilion, ringgit, termasuk dawaan menerima suapan serta melupuskan tanah kerajaan negeri. Seterusnya, Perdana Menteri Anwar Ibrahim menggesa semua pihak menghormati keputusan mahkamah dan tidak mengeruhkan suasana susulan keputusan berhubung isu tidak adendum membabitkan bekas Perdana Menteri Najib Razak. Dalam satu kenyataan hari ini, Anwar menegaskan Kerajaan Mandani berpegang teguh kepada prinsip kedaulatan undang-undang serta pengasingan kuasa. Katanya keputusan kehakiman wajar dihormati termasuk ruang dan saluran perundangan yang masih tersedia untuk mengemukakan rayuan selaras dengan peruntukan undang-undang sedia ada. Kenyataan itu dibuat susulan keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur semalam yang memutuskan perintah penahanan rumah terhadap Najib adalah tidak sah kerana tidak dibincangkan dalam mesyuarat Lembaga Pengampunan. Tanpa menyebut mana-mana pihak secara langsung, Anwar menegaskan badan kehakiman mesti kekal bebas dan tidak boleh dipengaruhi oleh sebarang tekanan atau campur tangan politik. Pemangku Presiden Muda Amira Aisyah Abdul Aziz hari ini menegur pendirian Perdana Menteri Anwar Ibrahim berikutan kenyataannya terhadap keputusan Mahkamah Tinggi yang menolak permohonan Najib Razak untuk menjalani baki hukuman penjara di bawah tahanan rumah berkaitan titah Addendum. Amira menyifatkan tindakan Anwar yang juga presiden PKR dan pengerusi Pakatan Harapan sebagai pelik dan tidak wajar kerana kenyataan tersebut dilihat seolah-olah menunjukkan simpati yang berpotensi mengeruhkan politik yang semakin tegang. Beliau menekankan bahawa sambutan segelintir pihak terhadap keputusan mahkamah bukanlah soal dendam peribadi sebaliknya sebagai pengiktirafan kepada kedaulatan undang-undang dan kemenangan rakyat pada 2018. Amira turut mempersoalkan tindakan beberapa wakil rakyat PKR yang menunjukkan kemarahan terhadap reaksi tersebut sambil menyindir. Make it make sense. Dalam perkembangan berkaitan, PAS hari ini menegaskan titah adendum Najib Razak perlu dikuatkuasakan serta merta. Setiausaha Agong PAS Takyuddin Hassan menekankan kuasa memberi pengampunan dan menangguhkan atau mengurangkan hukuman adalah hak mutlak yang dipertuan agong Raja-Raja Melayu dan yang dipertua negeri melalui lembaga pengampunan di bawah perkara 42 Perlembagaan Persekutuan. Beliau berkata sebarang usaha untuk menempatkan budi bicara diraja di bawah kawalan kehakiman atau birokrasi berpotensi menceroboh ketetapan perlembagaan. PAS juga menegaskan keputusan addendum ini mesti diterima, dilaksanakan dan diberikan kuasa undang-undang tanpa sebarang tentangan sebagaimana pengampunan yang diberikan kepada Anwar Ibrahim pada tahun 2018. Sementara itu, veteran DAP Teng Chang Kim menggesa agar peguam kanan Muhammad Syafiq Abdullah dikenakan tindakan menghina mahkamah susulan kenyataannya selepas prosiding mahkamah tinggi Kuala Lumpur semalam. Dalam hantaran Facebook, Tang menyifatkan kenyataan Syafi sebagai mengarut, tidak beretika dan memotifkan politik, khususnya apabila mendakwa keputusan mahkamah mengurangkan kuasa yang dipertuan agung dan raja-raja Melayu. Menurutnya hujah sedemikian hanya wajar dibangkitkan dalam prosiding rayuan bukan di luar mahkamah kerana ia boleh menjejaskan integriti badan kehakiman dan mencetuskan ketegangan politik. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Seterusnya, mari kita ikuti tinjauan di YouTube Kini TV. Keputusan Mahkamah Tinggi menolak permohonan tahanan rumah bekas PM Najib. Hakim mendapati edendum diraja tidak sah kerana tidak mematuhi artikel 42 dan lembaga pengampunan tidak membincangkannya. Najib kini kekal di penjara kajang menunggu rayuan. Hukuman dipendekkan kepada enam tahun dengan peluang pembebasan awal. Mari kita lihat pendapat pendengar tentang keputusan ini dan implikasinya terhadap peranan raja serta integriti proses pengampunan. Daripada tinjauan penonton 68% menyokong keputusan itu sebagai menegakkan perlembagaan dan prinsip rule of law. Namun 28% berpendapat keputusan ini mengurangkan kuasa raja dan wujud unsur politik. Hanya 3% memilih pendirian seimbang manakala 2% lagi mempunyai pandangan lain dan isu ini sekali lagi mencetuskan perbincangan tentang peranan raja dan integriti proses pengampunan di negara kita. Apa pula pendapat anda tentang isu ini? Sila tinggalkan komen di ruangan disediakan di bawah. Dalam perkembangan berlainan, situasi politik di Perlis dilaporkan semakin tidak menentu susulan dakwaan wujud gerakan untuk menyingkirkan menteri besar Muhammad Syukri Ramli. Beberapa laporan media memetik sumber yang mendakwa seramai 8 ahli Dewan Undangan Negeri terdiri daripada 5 adun bersatu dan 3 adun PAS telah mengemukakan akuan bersumpah kepada Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Putra Jamalulai bagi menyatakan hilang kepercayaan terhadap Menteri Besar berkenaan. Jumlah tersebut mencukupi untuk membentuk majoriti muda dalam Dun Perlis yang mempunyai 15 kerusi difahamkan bersatu turut mengemukakan tiga nama kepada Raja Perlis untuk dipertimbangkan sebagai calon Menteri Besar yang baru. Dalam perkembangan berkaitan, Pakatan Harapan Perlis menyatakan kesediaan menghadapi sebarang kemungkinan termasuk pembubaran Dewan Undangan Negeri dan Pilihan Raya Negeri dalam masa terdekat. Pengerusi PH Perlis Nur Amin Ahmad berkata gabungan itu bersedia menawarkan kepimpinan alternatif dengan menekankan pengalaman mentadbir kerjasama bersama kerajaan perpaduan serta komitmen terhadap takbir urus yang stabil dan berteraskan rakyat. Seterusnya, bekas Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa mungkin terdedah kepada kesalahan undang-undang sekiranya benar beliau menolak tawaran rasuah tetapi gagal membuat laporan kepada pihak berkuasa, kata bekas Menteri Khairi Jamaluddin. Dalam satu hantaran di Instagram, Khairi berkongsi laporan portal Code Blue yang memetik kenyataan bekas pembantu Zaliha G. Siva Malar yang mendakwa bekas menteri itu pernah ditawarkan rasuah di berpuluh juta ringgit bagi menggugurkan dasar generational endgame atau GEC berkaitan tembakau dan vape. Namun tawaran tersebut ditolak. Khairi turut memuat naik analisis kecerdasan buatan yang menjelaskan kegagalan melaporkan cubaan rasuah boleh mendedahkan seorang kepada liabiliti undang-undang. Beliau menegaskan bahawa Sesyen 25 Kurungan 3 Akta SPRM 2009 mewajibkan laporan dibuat manakala kegagalan berbuat demikian boleh dihukum denda atau penjara. Bagaimanapun timbul pencegahan dalam kenyataan Siva Malar. Dalam satu tulisan, beliau mendakwa menyaksikan sendiri cubaan rasuah tersebut. Namun ketika ditemu bual, beliau mengakui tidak mengingati tarikh, lokasi dan cara kejadian itu berlaku malah mendakwa ia tidak berlaku secara bersebuka. Difahamkan tiada laporan dibuat kepada SPRM berhubung dakwaan tersebut. Isu ini kembali mencetuskan persoalan khususnya apabila peruntukan GEC yang diperkenalkan ketika Khairi menjadi Menteri Kesihatan akhirnya digugurkan di bawah kepimpinan Dr. Zaliha pada tahun 2023. Sekilas fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Kim Lianor Azlan untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, X, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.